Ada boleh na pera melipat ada. con em này nè Bukan. Jangan pel tu. Baru tolong yang tolong. Oh, masih tahu. Tolong dulu lah. Kena kat lembon. Nak lembon tak? Buatan. Tolong you apa? Tak bawa baju dah baju. Ada you, the camera down well. Kawan, mana nak belau dua apa boleh yang? gua ada juga yang pakai Saya orang nak pel pakai. Ada leh ah. Macam perlu kali dia dulu. Kalau dulu dia